Hari Isnin, baru-baru ini saya ada menyebutkan bahawa beberapa isu termasuk soal majlis kahwin dan sebagainya akan dibincangkan di mesyuarat khas MKN. Oleh itu, saya ingin memaklumkan bahawa kerajaan telah bersetuju untuk memberikan kebenaran dan penganjuran majlis sosial bermula 1 hari bulan Julai 2020. Majlis sosial yang dibenarkan merangkumi kenduri, majlis perkahwinan dan pertunangan, majlis-majlis lain yang berkaitan dengan agama juga seperti majlis tahlil, majlis akikah, doa selamat dan juga majlis-majlis sambutan sosial seperti majlis sambutan hari ulang tahun, majlis hari jadi, majlis reunion untuk sekolah dan sebagainya, dan lain-lain majlis sosial yang lain, kita memberikan kebenaran mulai 1 Julai ini. Walaumanapun kita menghadkan dari segi masa supaya tidak terlalu lama, majlis sosial ini dibenarkan penganjurannya selama 3 hingga 5 jam. Saya kira lama dah tu. Kalau 3 hingga 5 jam majlis kahwin, kalau pukul start pukul 9 dah sampai pukul 12. Ya, lama. 3 hingga 5 jam, walaumanapun kapasiti kehadiran masih lagi kita kekalkan, iaitu tidak melebihi 250 orang pada satu-satu masa, dan kapasiti ini juga tertakluk kepada saiz ruang ataupun saiz ruang venue tempat tu diadakan. Kalau tempat tu kecil, walaupun kita benarkan 250, tetapi untuk penjarakan sosial 1 meter, kalau mereka tak boleh memuatkan lebih 250, mereka mesti berdasarkan jumlah yang dibolehkan di kawasan yang sempit seperti itu. Mungkin maksimum 150. Walaupun kita kata boleh sampai 250, tapi kalau tempat tu tidak memungkinkan untuk memuatkan 250, maka setakat yang mampu sajalah. Kalau 150, 150 lah yang kita benarkan. Makanan, penyajian makanan. Seperti yang kita putuskan, bahawa buffet tidak dibenarkan. Walau bagaimanapun, kita boleh melonggarkan, iaitu walaupun ada buffet, tetapi di-serve oleh pramu saji, yang dipanggil pramu saji ini yang servekan makanan untuk memasukkan lauk, sayur dan sebagainya di dalam pinggan. Jadi pengunjung tidak boleh mengambil sendiri apa nama makanan di situ. Dan yang terbaik yang kita cadangkan adalah secara hidangan. Ini adalah yang lebih baik. Antara SOP yang kita tetapkan termasuklah kaunter saringan kesihatan di pintu masuk. Itu perlu ada, itu memang asas, syarat asasnya. Dan bilangan perlu, kehadiran perlu di, tetamu yang hadir perlu diperiksa suhu badan, dan kita tidak membenarkan mereka yang bergejala untuk hadir. Sebagai contoh, mereka yang batuk, demam sesama dan sebagainya tidak dibenarkan hadir. Penganjur dan tetamu digalakkan memakai pelitup muka, dan penganjur mesti juga mendaftarkan tetamu dengan menggunakan apps My Sejahtera ataupun direkodkan secara manual. Kita menasihatkan jika penganjur merasakan sukar untuk mengawal, untuk memastikan penjagaan sosial dipatuhi dan sebagainya. Jadi kalau penganjur merasakan sukar, maka kita galakkan supaya tidak meneruskan penganjurannya. Kerana seperti saya sebutkan daripada awal lagi, bahawa pihak PDRM masih lagi memantau setiap pematuhan SOP. Jadi kalau tidak mampu, jadi saya harap tidak perlulah melaksanakannya. Dan untuk masuk dan keluar mesti di dalam, dibagi kawasan yang berbeza.
tempat masuk lain, tempat keluar lain supaya mengelakkan kesesakan apabila serentak masuk dan keluar.